saya mahu bagi dua mesej kepada high level executive Teresa Kok. Saya cuba nak tanya sama dia. Selangor, lu katakan surat janji ada 8 keping tanah untuk tubuhkan sekolah rendah Cina. Tapi sila tanya, itu tanah ada dekat mana? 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 Bagikan semua orang tahu kan tanah sudah surrender kepada government atau belum lu surrender itu masa lu surat janji nak jadikan sekolah rendah Cina. Kalau ada, sila showkan lu mi approve. Jangan fitnahkan, fitnahkan, fitnahkan kerajaan. Katakan lu sokong tapi dia orang tak sokong. Nombor dalam lu mi blog, katakan lu nak saman, saman, saman saya 10 million. Hingga hari ini ya, saya tak terima awak punya lawyer punya surat. Saya cakap itu semua ada true, ada betul, tak ada fenak orang.